Dadah pelbagai jenis termasuk ekstasi dirampas selepas pihak berkuasa menyerbu sebuah rumah kedai di Johor Bahru yang dijadikan lokasi untuk membungkus dan menyorok bahan terlarang itu. Dalam operasi khas 7 Ogos lalu, seorang penganggur berusia 44 tahun ditahan. Ketua Polis Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Raup Selamat berkata, suspek yang aktif sejak 2 bulan lalu ditahan di kawasan letak kereta sebuah kondominium di Larkin. Hasil daripada sariawan urin mendapati suspek negatif dari sebarang jenis dadah, manakala hasil semakan rekod mendapati suspek tidak mempunyai sebarang rekod jenayah sama ada dadah ataupun jenayah. Setakat ini bergerak secara solo. 13 kilogram pelbagai jenis dadah termasuk sebur ekstasi dirampas. Selain itu, polis turut merampas 2 alat pengisar dan sebuah kereta selain menyita 2 keping kad berwarna kuning keemasan, pelbagai barang kemas dan wang tunai RM700. Keseluruhan rampasan bernilai RM2.23 juta. Kini polis giat mengesan seorang individu dipercayai pembekal dadah kepada suspek. Suspek direman sehingga 21 Ogos ini untuk siasatan di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya.